Dua kes baru positif jangkitan coronavirus. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, ia dikesan dalam kalangan 107 rakyat Malaysia yang dibawa pulang dari Wuhan melalui misi bantuan kemanusiaan 4 Februari lalu. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes meningkat kepada 12 orang. Dua kes baru itu melibatkan seorang lelaki berusia 45 tahun dan anak lelakinya berusia 9 tahun. Manakala ahli keluarga yang bersama mereka, iaitu isteri lelaki itu dan seorang lagi anaknya negatif virus. Mereka adalah daripada kumpulan 105 individu yang dihantar ke pusat pemantauan, ya, center itu setelah melalui saringan kesihatan di Air Disaster Unit, ya, unit kecemasan, ya, udara. Kedua-duanya sedang menerima rawatan di ward isolasi Hospital Tuanku Jaafar, Seremban, dan berada dalam keadaan stabil. Jelas Datuk Seri Dr. Zulkifli lagi, 5 daripada 12 kes ialah dalam kalangan kes PUI jangkitan. Manakala 5 kes lagi dalam kalangan kontak rapat. 9 kes melibatkan warga China dan 3 rakyat tempatan.